masak apa, nanti kami bagi tahu. Inilah barang utama yang kami cari, iaitu kuih tiaw. Tapi kuih tiaw ni ada macam-macam jenis. Nak masak kuih tiaw secara besut, lain. Nak masak char kuih tiaw pun, lain. Tengoklah di situ. Punyalah peliti memilih kuih tiaw yang sesuai. Dah nama pun chef kan? Kuih tiaw memang popular di Pulau Pinang ni. Cara memasak pun ada macam-macam. Tapi kebanyakannya dipengaruhi oleh masyarakat Cina. Kenapa ya? Bentuk yang lepir, nipis dan tekstur yang lembut menyebabkan masyarakat Cina dahulu menggelarkan mi daripada beras ini dengan nama kuih tiaw. Kuih tiaw adalah makanan yang berasal dari selatan negeri Cina, iaitu di wilayah Guangzhou dan paling mudah diperolehi di Guangdong. Tetapi tarikh tepat bila dicipta tidak diketahui. Kuih tiaw mempunyai sebutan yang berbeza dalam masyarakat Cina. Dalam bahasa Mandarin, ia dipanggil Ki Fen, Cantonese pula Ho Fen dan ada yang memanggil kuih tiaw Sha Hi Fen. Kesemua ini merujuk kepada mi beras. Barang Kak pesan tu betul ke ni? Ha, betul betul. Betul ke? Ha, betul. Betul ke? Jom kita masak. Ha. Jom, jom. Mana dapur Kak? Oh, sana. Yang kita orang beli kat pasar Chow Rasta ni Kak. Betul tak Kak? Fishball, ayam, apa ni? Fish cake. Betul Kak? Fish cake. Ha. Betul betul. Ni apa? Daun pandan. Daun pandan. Sengkuang. Sengkuang halia. Macam-macam lagi lah. Ha, betul Kak? Cuba, boleh, eh? Boleh lah. Apa yang boleh lah? Boleh lah, cukup lah. Boleh lah maksudnya. Nanti kalau tak cukup tu, Kak pandai-pandai lah tambah. Kak SMS dia ada hantar. Okey. Habis kita nak buat apa dia, Kak? Nak buat kuah sup dia. Tahu lah, kuah sup. Kita nak masak resipi apa, Kak? Apa resipi dia? Kuih tiaw teng. Kuih tiaw teng? Tak sebab ada teng. Apa maksud teng tu, Kak? Teng. Teng tu macam Cina panggil teng. Kalau Melayu, sup lah. Oh, kuih tiaw sup. Lebih kurang lah. Lebih kurang lah. Okey. Jadi sekarang kita mau basah itu kuih tiaw teng. Apa macam dulu? Apa dulu? Kalau masuk air dia. Air dulu, air dulu lah. Okay. Masuk air tarik. Tapi buka belum? Please. Sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Boleh jatuh. Ha. Kan, buka dulu. Pelan. Okay. Dia kena lemah lembut. Eh. Tahu. Lepas tu kita masukkan okay, air. Masuk eh. Air. Berapa banyak air tu, Kak Timah? Semua. Semua? Semua. Satu semua, jak. Ini satu jak agak-agak lebih kurang 2 liter lah. Eh. Ha. Kita masukkan. Okey. Kemudian? Ni sengkuang. Sengkuang? Ya. Sengkuang. Oh, kenapa kita letak sengkuang, Kak? Dia nak maniskan. Dia maniskan. Ha, maniskan sup kita, eh. Lagi saya ada sengkuang kat sini, ada gula batu. Gula batu. Oh, gula batu. Gula batu, ha. Okay, jadi gula batu ni bagus. Dia bagi rasa manis yang asli lah. Tak ada rasa macam kimia sangat. Kan? Lepas tu kita ada kat sini halia, eh. Halia muda. Halia muda. Halia muda ni apa kita buat dengan dia, Kak?
Ketuk eh, katuk. Ketuk, ha, katuk lah. Katuk eh lah, eh. Katuk, katuk eh. Katuk. Ha, kan. Kita titik lah dalam bahasa Melayu lah, eh. Okey, kita masukkan semua tak? Semua. Semua, okey. Halia muda, lepas tu kita ada gula batu kita. Hmm. Sengkuang pun semua juga? Sengkuang semua. Sengkuang pun semua, eh. Sengkuang ingat, buang kulit dia dulu lah, eh. Banyak kulit. Ha, jangan masukkan kulit-kulit. Kalau Azrul ni, dia main masuk je semua. Nek, saya kan? Tak ada halnya. Ha. Lepas tu, Kak? Daun pandan. Daun pandan. Ha, daun pandan biasalah untuk bagi apa? Wagi. Harum. Aroma. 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 Aroma, eh. Kita masuk daun pandan. Ha. Lagi? Lada putih. Lada putih. Ha. Lada sebut lada putih. Ha. Ini biar Kak letak. Agak-agak berapa banyak tu, Kak? Satu camca boleh. Satu camca boleh lah, eh. Jangan banyak sangat. Kalau tak ada lada putih, lada hitam boleh, Kak? Boleh juga. Boleh juga. Ikut suka lah. Tapi lada putih ni dia punya rasa lagi lembut. Ya. Ha, lagipun kalau macam ada setengah orang tak suka makan lada putih banyak. Nanti kalau orang nak makan kau tambah sendirilah. Eh? Ha, sudah kita perasakan kita punya sup. Gula. Kita bubuh gula. Garam. Tebuh garam. Okay. Eh, cukup rasalah. Cukup rasa. Eh? Okay, lepas tu apa kita buat? Kita biarkan dia. Biarkan dia menetes. Bertutup ke ataupun biarkan macam ni je, Kak? Biar bagi aroma dia bau. Ya, eh. Ha, Kak. Kita tengok semua barang dah ada. Tapi ada macam mana lupa. Apa benda tu? Ayam lah. La ilaha illallah ya Rabbi. Kau bayangkan lah kan, semua dah ada dalam sup, ayam dah tak ada. Rul, mana budak ni Rul? Bawa ayam ni Rul? Masya Allah, kau macam mana kau boleh lupa ayam ni? Oh. Lah, ada banyak ayam lah. Apalah kan. Eh, tapi tadi masa aku beli ayam ni, ada akak mendapat hadiah, Kak. Apa hadiah tu? Cube. Hari ni cube batik ayam nak bagi sedap, eh. Ya, betul. Okay. Satu je jangan banyak-banyak, eh. Lepas tu ni, Kak, ayam ni ayam kampung ke? Ayam bandar. Ayam biasa, ayam bandar. Tapi kocik ya ayamnya. Selepas dia rebui. Selepas dia rebui, dia kocik lah. Ya, ya. Okey, kita masukkan ayam ni. Dah rebui, eh? Ya, kita masukkan ayam dalam. Dengan dia punya air-air dia sekali. Ha. Kalau pakai daging boleh, Kak? Boleh. Pakai daging pun boleh. Kalau ada tulang-tulang tu, kalau ada ekor pun, tapi ada rusuk. Kalau daging dengan ayam, apa beza dia? Manis dia ke apa? Dia macam ni. Kalau daging tu, dia banyak lemak sikit. Bau dia amis sikit, kan? Ha, kolesterol pun tinggi sikit lah. Daging lah. Tapi sedap juga. Kata ayam lah. Ayam semua boleh makan. Sebab kalau kita buat pakai daging, kadang-kadang ada orang yang tak boleh makan daging darah tinggi, kan? Ha, eh? Lepas tu kita letak kita punya... Cube. Ha, cube ayam ni, eh? Cube batik ayam alam. Lagi ada bahan apa-apa lagi, kan? Tak ada? Ha, tak ada dah. Ha, ini je lah, eh? Ya. Tak banyak. Jadi bahan ni orang kata apa? Ringkas lah. Ringkas. Kan? Murah. Ya. Lepas tu senang. Sedap. Sedap pula tu. Itu yang paling penting, kan? Sebab tadi kita nak tunggu sup tu, saya. Berapa lama, agak-agak? Kita nak renehkan sup ni berapa lama, Kak Limah? Sehingga ayam tu empuk agak-agak dalam 20 minit. Dalam 20 minit lah. Ha, boleh tengok lah ayam dah empuk. Ha. Kan? Kita tengok isi dia macam tu, kuah dia pun dah. Kata apa? Dah sebati. Dah sebati. Kan kita biar. Jadi sementara tu, kita pun menikmatilah aroma yang wangi dalam dapur kita. Sambil tu kita buatkan lah bahan-bahan yang lain. Eh. Ya, sambil tu, Akak, saya dengar cerita lah. Eh. Kat sini ada satu lagi istimewa yang kita hidangkan dengan Kota Teng tu. Apa tu? Ada orang kata sambal dah. Apa? Ha. Ini sambal dia. Ha, Akak cerita sikit pasal sambal ni. Ui, saya nak sebau je. Sedap. Eh. Ha, banyak sedap. Okay. Apa ada dalam, Kak? Kita mesin blend bawang besar, banyak. Dengan cabai kering, kan? Dengan cabai kering. Ya, ha, ya. Jadi sambal dia pedas-pedas manis. Kan sebab bawang banyak, ya, wangilah. Ha, jadi kita makan ni dengan kita bila dah siap nantilah. Ya, ha, jadi orang tahu macam kicap, kan? Ya, lepas tu dia ada bahan-bahan pelengkap yang lain lah. Ya. Kan? Kalau nak tahu macam mana bahan-bahan, tunggu nanti kita orang nak makan. Korang tu tengok je lah. Kuah dia macam ni, kan? Jernih macam ni, nampak tak ada apa-apa benda, kan? Aku cuba makan. Masya Allah. Sedap. Sedap bau dia, Kak. Ada daun pandan semua, kan? Ini kira lain lah daripada sup biasa kalau kita masak kat rumah. Kadang-kadang asyik nak letak sup bujur je, rempah-rempah banyak-banyak, kan? Sekali-sekala kita buat sup macam ni, dia orang kata apa, very light, ringan, kan? Yeah, tapi rasa dia tak, ni tapi lah, rasa kan? Dia tak ringan. Yeah. Ha. Bahan dia ringan. Berat. Memanglah rasa kau pegang dia, tu berat ke tak? Rasa tak berat, kan? Habis dah kira ni, tak sabar nak makan ni, kan? Okay. Ha, dia dah memanggil-manggil dah ni, kan? Ha, jadi, Ron, aku jalan dulu lah. Eh, wait. Kak. Riz. Ya. Cedok lah, apa lagi, apa tunggu. Tu dia. Ha, dah tak sabar, kan? Diulang sekali lagi, teng tu sup maksudnya. Teng tu sup, bukan toing, eh? Betul. Bukan loncat? Tak. Bukan. Teng tu sup dalam bahasa, bahasa Hokkien tu, tau. Oh, Hokkien? Ha, aku main nenek Hokkien, aku tahulah. Oh, sama lah. Sama lah. Bukan dengan aku, jiran aku. Ini Kak Timah punya. Kak. Kak Timah punya. Masa. Boboh, ramuan-ramuan dia. Ramuan-ramuan dia. Cita best. Kau makan dalam ni je lah, Riz. Aku makan dalam ni je. Kau ni menyindir. Tengok. Dah Rul menyindir saya, tengok ni. Makan banyak. Bukan. Makan banyak, eh. Ain malu dia cakap macam tu.
Hari kita letak bahan dia, kita ada tu daun sup, daun sup, ada fish ball, ayam, bola ikan, fish cake. Kita ada ayam tadi. Ayam ni lah kita apa siap-siapkan dia lah. Betul. Betul eh? So ini boleh tahu kuah dia kan? Boleh. Kuah pula sup. Sedap. Saya buatkan untuk akak lah eh. Ha, sebab akak dah ajar saya masak hari ni kan dengan Azrul. Kami dua orang ni berbesar hati. Kan, dan berbesar mulut. Dan juga kekosongan perut. Yes. Tak apa ingat? Toge. Kan tu, ni tak tahu, tak lengkap lah semua kan. Dah lah turis. Diiringi. Air pala ni. Air apa? Jus pala. Jus pala. Tempat lain tak ada kat sini je. Aku tak pernah minum air buah pala. Sedap pun. Rasa sedap. Mari cuba. Sweet, sour. Cukup semua. Cukup sedap. Cukup meletup. Lazat. Ya. Dia letak semua. So, kita boleh makan ni kan? Hai. Bismillah dulu. Dah. Ni. Tak, nanti buka. Jap. Kita, okey. Ni kita try ni sini. Kita makan kan? Sedap ni. Saya jalan dulu kan? Jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tengah hari tadi, kami makan kuih tiaw teng di Laksa Janggos. Maka malam ini pula, kami nak makan ca kuih tiaw di Sani Ca Kuih Tiaw Bayan Baru. Inilah gerainya kat tepi jalan je tau. Ramai juga kami yang datang kat sini dan kebanyakannya adalah pelanggan setia. Sekarang ni saya bersama dengan keluarga Kak Ramlah kita. Salah seorang pelanggan tetap Sani Ca Kuih Tiaw ni. Kak. Nak tanya sikit lah kan, selalu datang dengan family kat sini kan. Apa istimewa Ca Kuih Tiaw dia ni? Istimewa kat sini kan? Dia punya, itulah rasa sedap dia kan. Sedapan dia tu. Udang-udang lah. Udang dia sedap. Banyak. Hai, apa khabar? Okay, sebenarnya tanya apa interview abang sikit tak? Pasal Ca Kuih Tiaw, okey. Kau nak tahu, Sani Ca Kuih Tiaw ni bukannya orang Melayu je suka makan eh. Tapi orang daripada apa? Orang dari Penang semua Cina, Melayu, India semua suka makan Sani Ca Kuih Tiaw ni. Okey. Kenapa abang suka makan Sani Ca Kuih Tiaw? Kuih Tiaw ada udang sedap ah. Oh, udang dia besar lah. Macam mana pula dengan dia punya kuih tiaw? Udang sedap lagi. Sedap eh? Suka makan. Oh, abang selalu datang sini lah makan. Tahun 92. Oh, daripada tahun 92 dah berapa tahun? Sampai selalu makan. Oh, kira dia apa abang ni dia dah jadi customer daripada tahun 1992 dah berapa tahun dah tu? Daripada perbualan kita orang tadi, dah tanyakan dengan semua pelanggan kat sana, Ca Kuih Tiaw ni semua cakap benda yang sama. Ca Kuih Tiaw dia memang sedap. Jadi saya nak tahu macam mana rasa Ca Kuih Tiaw ni. Okey. Abang. Okay. Abang boleh masak untuk saya? Boleh. Tak boleh? Betul ya? Nak special. Saya nak yang udang lebih. Okey. Kira hari ni memang kita beruntung sangatlah sebab yang masak sini Ca Kuih Tiaw saya hari ni ialah Abang Sani. Okay. Iaitu Don Ca Kuih Tiaw. Pengasas Sani Ca Kuih Tiaw ni. Jadi silakan abang, apa mulaan kita nak buat? Okey. Mulaan kita letak minyak. Kita letak minyak dulu. Okay. Nak tengok macam mana masak? Tengok, boleh? Tak nak masak lah. Okey, masuk udang. Udang nak besar ke, Cik? Mestilah besar, bang. Okay. Nanti Azrul tengok ni, mesti dia jealousnya. Boleh, ha? Kan? Okey. Ui, tu dia geramnya udang sesak, ha? Kita goreng udang, ha? Goreng udang tu. Okey. Dia kurang dalam 1 minit, 2 minit itu lah, bang. Dalam goreng udang ni, setengah minit lah. Kita masuk bawang putih. Agak-agak lah. So, satu sudu kecil lah. Okay. Bawang putih tu. Lepas tu kita masuk cili, bubur. Kacang lagi. Lepas tu kita masuk tauge. Tauge. Kita masuk. Lepas tu kita masukkan kuih tiaw. Sekejap je, bang. Kita letak kucai. Letak isi kerang Kerang, okey. Isi kerang je. Aha. Kemudian kita kacau Kacau sehingga letakkan api dia lah. Jangan sepati ya. Okey. Tu dia abang, bau dah naik Syok Okay. Tu bau, syok bang. Kita pegang telur je. Okey. Kita pecahkan telur. Okey. Kita pecahkan telur. Sebelah tangan je bang Kita tutup. Kita masukkan kicap. Kelas kicap. Kicap ni yang sakti ni. Kicap ni yang sakti kita sini. Kita kacau sikit kan. Tutup api. Okey. Lebih kurang 1 minit lah. Macam mana dia?
Dah siap. Dah boleh hidang, okey? Duduk dulu. Saya nak duduk sana. Sana? Saya dah geram, terbelak-belak. Oh, yo, best, bang. Tak kafu tu, bang. Bang, cili jeruk ada depan, bang. Semua ada, eh? Cili jeruk ada kat depan. Sini, itu dia. Aku dah perasan dah. Sedap, bang. Azrul? Tak, mana? Kotel ni dah lama tunggu dah. Kata meja nombor dua, mesti nombor dua mestilah cepat. Ini siapa punya? Oh, kawan punya. Kalau makan cakotiok ni, kena ada cili jeruk. Bagus best. Riz, nasib kau lah. Kau lambat kan? Ha, aku makan dulu lah. Nak tunggu kau masak dapur lama, baik aku makan dulu. Ha. Hai, kau laju ya, Pak? Yalah, lapar. Kejap, kejap. Asal kau punya udang banyak, aku punya udang sikit. Ha, itulah kau tak tahu. Aku punya kuih tiaw ni special kau tahu. Abang Sani sini yang masak untuk aku tahu. Oh, mana cik. Okey. Udang ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kau punya bawa 3. Alah, tak heran. Kecil pula tu. Alah, tak heran. Rasa budak tu panggil kau. Oh, sedap, Rul. Hey. Budak mana? Budak mana? Hei, kau cek udang aku, eh? Aku rasa kan, tak komplit lah dalam jenis chef ni kalau kita tak pergi melawat tempat buat makan, betul tak? Aku tahu. Boleh. Memanglah kita mana ada bagi tengok tempat dia orang buat kuih tiaw lagi. Hilang dah kita tak pergi lagi tau. Ha, betul juga kan. Apa kata? Nak pergi? Jom. Okey, jom. Ikut, ikut aku. Perkara paling penting nak buat kuih tiaw ni, ha, beras perlu dibasuh berkali-kali hingga warna menjadi jernih. Kemudian, beras akan dikisar halus dan ditapis sebelum dicampurkan dengan tepung jagung, tepung ubi dan tepung sagu untuk membentuk dough. Dough yang dah dicanai tadi perlu melalui proses pengukusan sehingga masak. Bila dough dah masak, ha, dough akan dilapis-lapiskan dengan minyak sebelum dipotong. Lepas dipotong, juraian-juraian kuih tiaw ini akan ditimbang dan seterusnya dibungkus. Tadi boleh kata dah, abang kata lengkaplah catatan jenis chef untuk minggu ni. Daripada sejarah pembuatan dengan resipi semua kami dah cover. Kau nak tahu lepas ni kita nak pergi mana? Nak pergi mana? Lepas ni kita akan ke utara lagi. Kita naik lagi. Kita naik lagi. Kita naik lagi. Kita pergi kita Kedah. Akan ke Kedah Darul Aman. Betul. Kau nak resipi tu, layari kita punya mana? Layari apa? Layari laman apa? Laman blog. Blog. Rumah pula. Blog kami, journalchef.blogspot.com. Segala aktiviti, apa-apa saja resepi, gambar dan sebagainya. Tengok juga sana. Semua ada sana. Jadi, apa tunggu lagi? Kita jumpa lagi dalam Jenis Chef. Di minggu depan.